Hai guys, okay, kembali lagi dalam Jessica Channel. Okay, malam ni Jessica tak makan nasi sebab sayang kan buah pisang jiran bagi tu. Dia dah nak hitam dah. Kalau nak makan macam ni dia tak sedap sangat. Bila dia hitam macam ni sesuai untuk buat cucuk pisang goreng kan. Ataupun lepak pisang ke, tapi saya tak larat lah nak cari daun pisang. So saya nak buat pisang goreng je, tapi special sikit saya nak letaklah cheese. Saya nak buat pisang goreng cheese bakar. Tapi ni dah kita nak clear-clear dalam peti sejuk. Nanti lama sangat nanti ujung-ujung dalam tu sampah pula akhirnya kan. Okay, jom. Okey, ini ada bahan-bahan dia. Buah pisang, cheese, tepung gandum saya pakai Faiza. Brand Faiza ya. Gula. Dengan air air putih lah. Okey, first kita masukkan tepung dulu. Tepung gandum. Saya letak sikit je sebab saya pun goreng pisang tu tak banyak. Jadi saya masuk sedikit je tepung. Lepas tu kita masukkan gula. Lepas masuk gula baru kita letak air. Simple je. Jessica memang buat kuih simple je. Yang special-special je campur itu, campur ini tu memang tak pandai. Yang buat tepung rangup ke, siapa yang pandai buat tu boleh lah. Okey, lepas tu kita gaul sehingga tepung itu sebati. Sampai tepung tu tak ada ketul-ketul lagi lah. Okey kawan-kawan, lepas tu kita macam biasalah kan, panaskan kuali untuk kita masukkan minyak. Sementara kita tunggu kuali kita panas, kita masukkan kita potong pisang tu dululah. Macam biasa ada yang letak bulat-bulat sekali dalam tu, ada yang belah dua, ada yang belah tiga kan. Kalau Jessica belah dua je lah. Okey, kuali pun dah kering, dah panas, kita masukkan minyak masak. Okey, ni Jessica nak belah lagi pisang ni sehingga sampai yang mana kita nak lah. Sementara tunggu minyak tu panas, jadi kita tak perlu buang masa. Ni minyak dah panas dah. Kita letaklah satu persatu ya. Jessica ni bukannya pandai sangat buat kuih sebenarnya. Kalau untuk makan-makan sendiri tu boleh lah. Kalau untuk jual-jual tu alah, memang tak sampai ke situ lah Jessica punya skill buat kuih-kuih ke biskut ke kek ni. Memang Jessica tak berapa pandai. Ni saja je ala-ala kadar. Alang-alang buah pisang ada kan. Kita buatlah daripada kita buang memazir kan. Rezeki jiran di, bagi, jangan dibuang macam tu je kan. Kita letak satu persatu. Ni kita terbalikkan lah. Rasanya api ni terlalu kuat. Waktu lah pisang tu macam terlebih kuning pula, nak hangus pula dia, melekat pula. Memang fail lah dalam buat kuih-kuih ni ya. Untuk makan sendiri boleh lah ni. Okey, kawan-kawan dah siap. Tengok. Macam
macam nak-nak hitam pula kuih ni kan, dah lama lekit. Ha, tapi apa pun rasa dia memang mantap guys. Ha, bila dah masak, kita letaklah apa tu? Cheese ni boleh juga sebab tak ada cheese topping yang apa tu yang hancur tu. Jessica guna je cheese yang keping ni. Sebab ni kira ayah tak nak lah tak simpan lama-lama. Jessica ambil lah idea macam ni. Tak pernah dibuat orang. Kan? Lepas tu baru kita bakar dia guna benar lah. Jessica pakai macam ni je. Macam ala-ala restoran 5 bintang pula. Pakai apa tu? Buat apa tu? Macam daging separuh masak tu kan. Nah, macam ni lah dia. Ala-ala macam ni lah kot. Saja je. Buat kelainan. Okay guys, ha, ini dia pisang goreng cheese bakar saya. Okay, jom cuba. Jalan. Memang rasa lemak pisang campur cheese terbaik. Terima kasih semua, panas-panas. Selamat mencuba di luar sana. Ini simple je, style Jessica lah. Jessica kan suka simple-simple. Kalau makan seorang-seorang memang simple-simple je. Malas nak tambah ni, tambah-tambah ni. Apa yang ada dekat rumah tu, saya bedal je. Okay, jangan lupa like, comment and subscribe. Support Jessica channel. Bye-bye.